Sempena istiadat perkahwinan diraja yang teramat mulia, Paduka Sri Pengiran Anak Puteri Fadzilah Lubabul Bolkiah binti kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah dengan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi. Seluruh rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam dikehendaki mengibarkan bendera di rumah-rumah kediaman masing-masing, bangunan-bangunan kerajaan dan gedung-gedung perniagaan mulai gendang jaga-jaga dibuka pada hari Isnin 14 Jamadil Akhir 1443 Hijriah bersamaan 17 Januari 2022 hingga gendang jaga-jaga ditutup pada hari Selasa 22 Jamadil Akhir 1443 Hijriah bersamaan 25 Januari 2022. Bagi pengiran-pengiran, hendaklah mengibarkan bendera pribadi. Bagi orang yang dikurniakan gelaran, hendaklah mengibarkan bendera pribadi masing-masing dan bendera negara Brunei Darussalam bagi orang ramai. Allah peliharakan pengantin diraja.